Anak syarikat Kerajaan Terengganu, Terengganu Development Management TDM Berhad memperuntukkan RM50,000 untuk disumbangkan kepada Badan Amal dan Kebajikan Isteri Wakil-Wakil Rakyat Sri Kandi. Pengerusi TDM Datuk Roslan Awancik berkata sumbangan yang diagihkan itu sebagai sokongan kepada Sri Kandi untuk menjayakan program amal tahunan dengan menyediakan biskut raya kepada 5 pasukan keselamatan sempena menyambut hari lebaran nanti. Majlis yang disempurnakan yang dipertua Sri Kandi yang juga isteri Menteri Besar Toh Puan Sri Nurhaliza Mahmud itu sebanyak 3,340 bungkusan biskut raya diserahkan pasukan keselamatan sebagai penghormatan dan tanda terima kasih. 5 pasukan keselamatan yang menerima bungkusan itu adalah Polis Diraja Malaysia, Regimen Askar Melayu Diraja Malaysia, Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri Terengganu dan Askar Watannya.